Nak minta nasihat lepas register Tokenize ni, nak buat apa lepas tu? Okay, kalau korang dah register dan korang dah verify, korang boleh buka page portfolio dan juga wallet. Kalau korang belum verify, korang tak dapat lah nak buka. Dia minta korang verify dulu. So kalau dah verify, dah settle, dia akan keluar macam ni. Dekat atas ni ada 25 points. 25 points sama dengan RM25. And then use point for trading. Korang klik ni. Okay, enable. Kalau macam ni, enable lah. Lepas tu, korang pergi dekat bawah ni, market. And then, click trade now. Lepas tu, order. Lepas tu, korang pilih crypto. Okay, untuk modal RM25, korang hanya boleh beli SRP ataupun Litecoin. Buat masa sekarang lah, okay. So, let's say nak beli SRP, Ripple. Klik je dekat situ, dia akan keluar macam ni. Dan dekat bawah ni, korang klik buy. Okay. So, ni buy. And then, dekat ni, limit, korang klik ni. And korang pilih market. Okay. Lepas tu korang masukkan amount. Okay. Kalau korang ada 25 points, korang boleh pakai 24 points. Okay. Guna 24. Yang available ni, dia akan tunjuk kosong tau. Tu tak kisah. Sebab korang dah guna enable token untuk trading tadi. So korang klik 24. Korang masukkan amount 24. Biasanya fee 30%. 30% tak silap aku. So just letak 24 ataupun 24 50% ke, tak kisah. So masukkan and then klik buy SRP. So lepas korang klik buy SRP, nanti korang boleh back and korang tengok dekat wallet korang akan adalah SRP.